بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني وهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم بشر الامور محدثاتها wa محدثه بدعه الحمد Alhamdulillah. pada hari ini kita bertemu lagi untuk kita sambung baca sahih al-bukhari dan pada hari ini kita akan masuk hadis yang ke 1218 insyaallah okey kita ingat balik perbincangan kita yang semalam semalam kita ada baca bab yang ke 15 iaitu bab berkenaan dengan tidak boleh menjawab salam semasa kita sedang solat apabila orang memberi salam kita ada sebut dua dua hadis. Yang pertamanya Abdullah bin Mas'ud, yang keduanya adalah Jabir bin Abdullah. Eh, dua sahabat Nabi, dia meriwayatkan, dua sahabat Nabi ini meriwayatkan masa di peringkat awal sebelum uh, di peringkat awal Islam, Nabi sallallahu alaihi wasallam ni kalau sedang menunaikan solat dan kalau ada orang memberi salam, tengah solat itu Nabi jawab salam waalaikumussalam. Tapi kemudiannya di akhir Islam, Nabi SAW ni tak jawab salam dah. Apabila orang memberi salam ketika Nabi SAW tengah solat eh. Benda ni ada diceritakan daripada dua sahabat Nabi. Yang pertama Abdullah bin Mas'ud. Yang kedua adalah Jabir bin Abdullah. Radiyallahu anna. Eh. Radiyallahu anhumah. Jadi kalau kita tengok kepada isu ni, nampaknya di sini menjadi dalil bahawasanya semasa kita solat, kita tidak boleh menjawab salam. Bahkan difatwakan oleh ulama-ulama Islam, ulama-ulama mazhab, barang siapa yang menjawab salam wa'alaikumussalam ketika dia sedang solat, maka itu boleh membatalkan solat. Cuma di sana ada khilaf dalam kalangan ulama yang kita dah bincang berkenaan dengan memberi salam kepada orang yang sedang solat. Eh, kita ni bukan solat, tapi kita jumpa orang solat, kita beri salam pada dia. Ada dua. Yang pertama adalah pandangan yang mengatakan makruh. Yang kedua, pandangan yang mengatakan boleh. Eh, pandangan yang mengatakan makruh adalah pandangan Imam Malik yang diriwayatkan daripada anak murid yang bernama Ibn Wahab. Yang keduanya adalah pandangan yang mengatakan boleh. Ini adalah pandangan jumhurul ulama, majoriti ulama. Eh. Uh, perbahasannya adalah Mazhab Maliki ni, uh, Imam Malik ni berdasarkan kepada riwayat anak murid nama Ibn Wahab ni, dia hujah dia apabila kita tak uh, apabila orang yang menunaikan solat tidak boleh menjawab salam, makanya memberi salam kepada dia lagi-lagi lah tak boleh. Ha, macam tu. Jadi kalau kita bagi salam makruh kata dia lah. Tapi kalau ikut pandangan jumhur dia kata tak makruh kerana orang yang menunaikan solat dia boleh menjawab salam selesai daripada memberi salam. Jadi kalau dia tengah sembahyang orang bagi salam assalamualaikum warahmatullahi jadi dia tengah semayang dia diam. Nanti dia bagi salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia berkata wa'alaikumussalam. Ha, boleh lah lepas daripada solat tu ataupun dia boleh menjawab salam itu dengan syarat dengan tangan. Ha, ini hujah. Eh, pandangan menjum huruf lama. Okey. Yang tu tu kita dah bincang eh, dalam cengang kita yang lepas. dalam puncang kita yang semalam. Itu hadis yang ke 1216, 1217. Dan hari ini kita akan masuk hadis yang ke 1218. Kata Al-Imam Al-Bukhari. Babu raf'il aidi fis salati li amrin yanzilu bihi. Bab pada menjelaskan tentang mengangkat dua tangan semasa dalam solat kerana ada sesuatu benda yang sedang berlaku. Ada satu benda yang berlaku, kita semain kita angkat tangan. Ah, ha, boleh ke tak? Satu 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 isu lah. Okey, Imam Bukhari di buat tajuk nilah. Sebab sebab Imam Bukhari nak bagi tahu benda ni tak salah. Kalau kita tengah solat, ada sesuatu urusan kita angkat tangan. Boleh. Dan Imam Bukhari dia Imam Bukhari pun dia buat mari tajuk ni pun adalah selepas daripada dia bincang berkenaan dengan apabila ada orang memberi salam ketika kita sedang solat menjawab salam itu dengan isyarat dengan tangan. Ha, maka dia bawa mari pula tajuk bab yang ke-16 ni adalah berkenaan dengan semasa kita solat adalah benda-benda tertentu kita nak angkat tangan. Boleh eh. Hukumnya adalah boleh. Kalau ikut pandangan Al-Imam Al-Bukhari. Okey kita tengok dalam hadis yang dijadikan alasan dan hujah oleh Al-Imam Al-Bukhari iaitu hadis yang ke-1218. Kata Al-Imam Al-Bukhari wa bihi qala haddatsana Qutaibah haddatsana Abdul Aziz an Abi Hazim an Sahal bin Sa'ad قال بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم ان بني عمرو بن عوف بقباء كان بينهم شيء فخرج فخرج يصلح بينهم في اناس من اصحابه فحبس رسول الله صلى الله عليه وسلم وحان الصلاه فجاء بلال الى ابي بكر رضي الله عنهما فقال يا ابا بكر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد حبس وقد حان الصلاه فهل لك انت ام الناس قال نعم ان شئت فأقام بلال الصلاة وتقدم ابو بكر رضي الله عنه فكبر للناس وجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي في الصفوف يشقها شقا حتى قام في الصف فاخذ الناس في التصفح قال سهل التسفيح هو التصفيق قال وكان ابو بكر رضي الله عنه لا يلتفت في صلاته فلما اكثر الناس التفت فلما اكثر الناس التفت فاذا ر... فاذا رسول الله صلى الله عليه وسلم فاشار اليه يامره ان يصلي فرفع ابو بكر رضي الله عنه يده فحمد الله ثم رجع القهقرى وراءه حتى قام في الصف وتقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى للناس فلما فرغ اقبل على الناس فقال يا ايها الناس ما لكم حين نابكم شيء في الصلاة أخذتم بالتصفيق أخذتم بالتسفيح. إنما التسبيح للنساء ومن نابه شيء في صلاته فليقل سبحان الله ثم التفت إلى أبي بكر رضي الله عنه فقال يا أبا بكر ما منعك أن تصلي للناس حين أشرت إليك قال أبو بكر ما كان ينبغي لابن أبي قحافة an yusalliya baina yaday Rasulillah sallallahu alaihi wasallam rawahu al-Bukhari. Hadis ni Imam Bukhari, hadis yang ke-1218 ni, Imam Bukhari dia belajar hadis ni daripada guru yang bernama Qutaibah. and ataupun nama penuhnya Qutaibah bin Sa'id. Ini orang Afghanistan eh, orang Balakh. Guru Imam Bukhari, dia ada sejarah yang mana dia ni telah pergi ke Basrah. Dia duduk di Basrah dan didapat maklumat, dapat maklumat oleh Uh, ulama terkenal di Kufah namanya Imam Osman bin Abi Shaybah. Eh, jadi malam tu dia pergi pergi jumpa dengan Kutaybah ni sebab dia baru sampai dan Kutaybah ni terkenal dengan hafalan yang kuat. Makanya uh, Osman ni dia test hafalan Kutaybah pada malam tu sampai subuh dia test. Jadi bila test tu dia tanya soalan, dia tanya hadis tunggang terbalik, dia tengok kawan tu betul, -betul macam mana, dia test sanad, dia test matan. Lalu bila dia tengok kawan tu pergi jawab hadis tu dengan tunggang balik dia boleh perbetulkan balik maka disimpulkan Kutaibah bin Sa'id ni memang hafalan dia kuat eh memang alim lah Kutaibah bin Sa'id ni dia ni guru pada Alimam imam Al-Bukhari eh okey dan Kutaibah bin Sa'id ni pula dia belajar hadis daripada Abdul Aziz Abdul Aziz di sini adalah Ibnu Aziz bin Abi Salam Abi Hazim uh, Abdul Aziz bin Salamah cuma Salamah tu digelar sebagai Abu Hazim eh Abdul Aziz eh uh, dia ni faqih Cuma ni dari sudut hafalan dia agak rendah sikit. Dia rendah segi hafalan. Walaupun dia ni adalah orang yang fakih. Sebab ada orang fakih. Tetapi dia ni hafalan tak pernah kuat. Ada eh. Ada pula orang tu hafalan dia kuat tapi tak fakih pula. Ha, macam tu. Kalau dalam kalangan ulama hadis yang hafalan kuat tapi tidak fakih ni adalah Syu'bah bin Al-Hajjaj. Tapi ada pula yang dia hafalan dia tak berkuat tapi fakih. Namanya Abdul Aziz bin Abi Hazim ataupun nama bapa dia Habib Hazim tu nama sebenarnya adalah Salamah. Okey dan Abdul Aziz ni pula dia ambil hadis daripada bapa dia sendirilah Abu Hazim Salamah bin Dinar nama bapak dia. Dan Salamah bin Dinar ataupun Abu Hazim ni dia ambil hadis daripada sahabat Nabi yang bernama Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi. Eh? Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi. Ini sahabat Nabi ni dia yang agak lewat juga eh meninggal dunia dia meninggal tahun 91 Hijriah bermaksud 10 ta 80 tahun selepas wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam baru dia meninggal eh. Ha, sebab dia pun pada era Nabi sallam ni dia masih budak lagi lah. Ni sahabat Nabi nama Sahal bin Sa'ad eh. Okey, Sahal bin Sa'ad ni dia ada sebut dia ada cerita satu cerita. Pada kita dia kata balara Rasulullah sallam an nabani Amr bin Auf bi Quba'in kana bainahum shay'un. Nabi sallam ni ada orang bagi tahu pada Nabi sallam satu berita dekat Quba ni ada satu etnik Arab duduk kat situ namanya Bani Amr bin A Bani Amr bin Auf nama etnik Arab kat situ. Diorang dekat situ ni dekat Quba tu dia orang bergaduh. Ada bergaduh lah. ada sikit uh, apa per, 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 bertengkar. Maka fakharaja yuslihu bainahum fi unasin min ashabihi. Nabi Sallam pun keluar pergi ke Quba jumpa uh, uh, Bani Amr bin Auf ni untuk uh, islahkan mereka. Untuk bagi mereka ni berhenti daripada bergaduh. Ha, eh? Ha, pada ketika itu, bila sampai tu Nabi dapati ada beberapa orang sahabat-sahabat Nabi yang lain lah dekat situ. Fahubisar Rasulullah SAW, wahanan as-salatu. Jadi Nabi bila nak selesaikan itu, terlanggar waktu semayang. Masuk waktu semayang. Nabi ni dia urus lagi. Jadi benda tu terhalang daripada Nabi nak pergi solat di awal waktu lah. tu turun lagi semayang tu terhalang. Sebab Nabi nak selesaikan dulu urusan orang bergaduh tu lah. Faja'a abilalun ila Abi Dan ketika itu Bilal bin Rabah. Eh, Bilal pun ada eh, bersama dengan Nabi. Dia pergi ke Kubak masa nak selesaikan masalah perbalahan uh, etnik Bani Amri bin Auf ni dekat Kubak tu. Jadi Bilal bin Rabah ni ada kat situ. Mas, semayang, waktu semayang masuk dah. Nak semayang tapi Nabi uh, terhalang lah. Duk sibuk dengan dingin gaduh tu. Jadi Nabi uh, Bilal ni pun dia pergi jumpa Abu Bakar. Dia pergi jumpa Abu Bakar. Faqala ya Abu Bakr inna Rasulullah sallam qad habis. Dia kata Abu Bakar Rasulullah sallam tu nampaknya uh, terhalang tu untuk nak pergi sembahyang sebab tu ada kes orang nak gaduh tu kan. Ah uh, qad hanati solah. Masalahnya sekarang waktu sembahyang ni dah masuk dah. Kata Abu Bakar, fahallaka anta umman nas. Boleh tak kau jadi jadi imam? Engkau menjadikan kan, kan, kan. boleh tak kita solat jemaah? Kamu jadi imam. Ha, macam tu eh. Faqala na'am in Kata Abu Bakar boleh? Naam, boleh. In itu pun kalau kamu mahu lah. Kalau kamu nak aku okey. Ya. Ha, macam itulah kalau bahasa kita bercakap kan. Fa bilalun as-salata. Maka bila pun dia iqamat. Ha, dia pun iqamat. Allah, Allah, Rasulullah, Allah, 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 Rasulullah, Allah, Muhammad, Allah, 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 Fakabara lin nasi wajah Rasulullah SAW yang syifi sufufi ya syuqa Jadi dia pun tak kebil lah. Jadi makmum pada kelangan manusia. Masa tengah, tengah semayang tu Nabi Muhammad datang. Yamshi fi sufufi Nabi ni berjalan masuk sof. Kan? Dan Nabi masuk celah-celah. Ya syuqah -celah. Nabi pecahkan. Apa makmum-makmum ramai tu Nabi masuk celah-celah Masuk celah-celah orang ramai dalam sof tu. Jadi bila masuk dalam sof tu. Hatta qawma fi sofi hingga Nabi sampai dekat sof yang pertama yang belakang Abu Bakar kan. Fa akhadha an-nasu fi qala at-tasbih huwa at-tasbih. Jadi makmum ramai-ramai lah. Sahabat-sahabat Nabi ramai-ramai sebagai makmum ni pakat-pakat tepuk tangan. Eh, dia tepuk. Maaf sekali macam dulu lah. Macam nak bagi tahu pada Abu Bakar, eh Nabi kat belakang tu. Gostan lah. Bagilah luar pada Nabi untuk jadi imam. Macam itulah lah. Isyarat dia kan. Cuma dia orang ni tepuk tangan eh. Qala wakana Abu Bakar radiyallahu anhu la yaltafitu fi salatihi. Jadi uh, masalahnya Abu Bakar tu pula dia tak ada pula nak paling tengok Nabi kat belakang tak ada. Abu Bakar tak ada lagu tu. Falamma akthara nasu iltafata tapi bila ramai sangat kan mungkin seorang mula-mula seorang tepuk kan Nabi Abu Bakar hawa lah. tiba-tiba ramai tepuk kelakum lepas tu orang keluar pula tepuk kelakum lepas tu ada pula tepuk kelakum bila ramai tepuk tu Abu Bakar pun paling tengoklah bila paling tu Faizan Rasulullah SAW. Oh Nabi kat belakang rupanya. Rupanya ada Nabi di belakang. Jadi bila dapati Nabi SAW dekat belakang. Fa'asyara ilaihi ya'muruhu an yusalliyah. eh Faizan Rasulullah SAW. Fa'asyara ilaihi ya'muruhu an yusalliyah. Makanya Nabi. Uh, apa bila Abu Bakar depan ni tengok Nabi Muhammad kat belakang. Makanya uh, Nabi ni memberi isyarat kepada Abu Bakar supaya Abu Bakar ni kekal sebagai imam. Tak payah ghostan lah. Aku jadi makmum pun tak apa. Ha, macam itulah segi isyarat nak bagi tahu kan. Farafa'a Abu Bakrin radhiyallahu anhu yadahu fa hamidallah. Masih tengah sembahyang tau Abu Bakar pun angkat dua tangan dia. Kan? Uh, kalau tengoklah hadis ni yadahu sebelah tangan lah. Dia tak sebut yadaihi atau yadahu tak dia kata farafa'a Abu Bakrin yadahu. Dia tak kata farafa'a Abu Bakrin yadaihi eh. Jadi maksudnya yang angkat sebelah tangan. Abu Bakar angkat sebelah tangan fa hamidallah dan Abu Bakar pun memuji Allah. Kan? Dia puji Allah. Summa raja'a al-qahqara wara'ahu hatta qama fi safi. Abu Bakar ni pun dia gostan. Nak angkat tangan tu. Ha, dia ucap Alhamdulillah macam tu lah. Lepas tu dia gostan. Dia gostan ke belakang hinggalah sampai dekat sah pertama. Ha, cerita dia Nabi mula-mula isyarat pada Abu Bakar supaya Abu Bakar kekal sebagai imam. Abu Bakar ni gagah juga gostan untuk bagi laluan pada Nabi untuk jadi imam yang ketika itu masa semasa di Gostan tu dia angkat tangan dia angkat sebelah tangan Abu Bakar Siddiq eh sebenarnya point cerita Imam Bukhari ni kat sinilah angkat tangan ni bukan satu benda yang salah dibolehkan eh gitu wa taqaddama rasul fa sallali nas nabi pun bila Abu Bakar dah Gostan sampai saf yang pertama makanya Abu, uh, uh, sorry Abu Bakar ni Gostan dah duduk saf pertama maka nabi pun ke depan eh bila nabi ke depan fa sallali nas maka nabi pun jadi imam lah kepada semua makmum Falamma faragha aqbala 'alan nas. Abil selesai bagi salam. Tengok Nabi. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nabi terus paling kat rahmatmu. Tengok. Ha tu adab eh. Ha, kita jangan dok anggap bila orang tu telah memberi salam dan dia terus menghadap makmum tu satu benda yang salah. Tak tak. Sebenarnya itu memang adab dan kebiasaan yang dilakukan oleh Rasulullah SAW. Ni dalam hadis ni sebut falamma faragha aqbala 'alan nas. Bila Nabi selesai bagi salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, terus paling kat rahmatmu. Yang eh, bila paling kat rahmatmu, Faqala Nabi menyampaikan ucapan Nabi. Apa kata Nabi? Ya Yuhanna, wahai manusia, wahai orang ramai yang ada hari inilah lah. Malakum hina nabakum syai'un fi salati akhastum bit Ni ni, yang kamu ni ada masalah yang kamu nak tegur ni dalam solat, yang kamu pergi tepuk ni kenapa? Tepuk tu kenapa? Nabi sebut, Nabi pesan kepada sahabat. Inna mat tasbihu Kerana kalau kita nak tegur guna tepuk ni, itu pendekatan untuk perempuan, kata Nabi. Man, kita ni kalau semayang nak tegur tepuk ni perempuan. Tepuk ni perempuan. Laki bukan tepuk. Mana bahu syai'un fi solati falyakul subhanallah. Kalau adalah satu benda yang kita nak ganti daripada imam tu. Contoh imam tu buat silap ke apa ke kita nak apa betul imam tu. Maka caranya lah subhanallah kata Nabi. Tasbih lah. Jadi uh, maksudnya hadis ni nampak nak bagi tahu kepada kita bahawasanya kita ni kalau nak tegur imam subhanallah orang um perempuan nak tegur Ha ni kaedah dia begitu. Thumma so, tafata ila Abi Bakrin, Nabi pun paling pula ke arah Abu Bakar. Ha tadi Nabi tengok arah makmum ramai. Nabi pergi tegur berkenaan dengan mereka tepuk tu. Ha dia kata bukan tepuk. Tepuk ni untuk umum, kan? orang buat. Orang lelaki ni adalah dia kena baca subhanallah macam lah Lepas habis Nabi tegur para makmum sahabat-sahabat Nabi yang ramai tu, maka Nabi pun tengok pula ke arah Abu Bakar. Bila tengok Bakar tu Faqala Nabi tanya pada Abu Bakar, kata Nabi ya Abu Bakrin ma akan an tusalliya lin nas hina asyartu ilaik. Dak wahai Abu Bakar, yang kamu ni pergi gostan juga jadi makmum, sedangkan aku dah isyarat supaya kekal jadi imam ni kenapa? Patutnya duduklah jadi imam tu tak payahlah gostan, aku kan dah isyarat macam tu. Ha ni kata Nabi Muhammad tanya Abu Bakar eh. Jawab Abu Bakar, qala Abu Bakrin maka na yambari ibni Abi hafah an yusalliya bayna yaday Rasulullah SAW. Dia kata tak wajar bagi anak kepada Abu Khafah. Abu Bakar lah. Abu Bakar tu bapa nama Abu Khafah. Dia kata tidak wajar bagi anak kepada Abu Khafah itu. Dia jadi imam di hadapan Nabi SAW. Tak wajar kata dia. Sepatutnya dia kena jadi makmum. Bukan jadi imam. Di kala makmumnya adalah Nabi Muhammad SAW. Itu ha, tu cerita hadis ni. Hadis ni adalah hadis sahih. Riwayat Al-Imam Al-Bukhari. Taib antara uh, ontologi ataupun perkara-perkara utama yang nak disampaikan dalam hadis Nabi Sallam ni adalah yang pertamanya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ni dia bukan semata-mata Nabi tetapi dia adalah seorang ketua yang mengurus masalah rakyat. Sebab itu dalam kes melibatkan kepada Bani Amr bin Auf yang bergaduh kat Kubak tu, Nabi pergi dan Nabi cuba selesaikan kat Kubak. Lepas tu, apabila timbul waktu semayang, Nabi ni ada ketika dia tidak cepat-cepat pergi untuk Uh, menunaikan solat di awal waktulah lah. kadang-kadang Nabi selesaikan urusan bergaduh tu dulu And sebab tu lama-lama faikah ni dia letak asas iaitu kalau ada satu perkara yang melibatkan kita seorang dan satu lagi tu melibat pada orang lain kita kena dahulukan orang lain And benda yang masalah melibatkan peribadi kita dengan perkara yang melibatkan masalah orang lain kadang-kadang kita dahulukan masalah orang lain tapi bukan makna urusan peribadi kita tu diabaikan tak And, uh, macam contoh menunaikan solat selagi mana dalam waktu kita boleh tunaikan solat cuma kita lewatkan sedikit faktornya kenapa sebab ada urusan lagi penting melibatkan orang lain lah masalah orang lain eh. itu dibolehkan dalam kes Nabi Sallam ni Nabi pergi selesaikan masalah orang bergaduh tadi eh. itu tugas Nabi Sallam. lepas tu itu yang kedua yang ketiga yang pengajaran kita boleh ambil dalam hadis ni adalah pada era Nabi Sallam Abu Bakar As-Siddiq pernah menjadi imam uh, dan Nabi Abu Bakar jadi imam ni uh, masa hayat hidup Nabi ni bukan semata-mata di saat Nabi Muhammad dekat dengan saat kuafatan je. And sebab nanti kita akan jumpa banyak hadis Nabi Sallam yang menceritakan berkenaan dengan Nabi Sallam ni masa dekat dekat saat kuafatan. Nabi Muhammad Sallam ni memang tak boleh jadi imam. Makanya Nabi lantik Abu Bakar untuk jadi imam. Dan ketika itu Nabi Muhammad jadi makmum di belakang. Dan walaupun Nabi sakit, Nabi uh, Abu Bakar Gostan nak bagi laluan pada Nabi untuk jadi imam. Tapi Nabi desak juga supaya Abu Bakar memberi isyarat pada Abu Bakar supaya kekal sebagai imam. Dia pernah berlaku eh. Uh, itu kes Abu Bakar jadi imam dan Nabi Muhammad sebagai makmum sampai bagi salah. Cuma dalam kes ni masa ni Nabi masih sihat lagi Bila Nabi masih sihat lagi, Abu Bakar digustan. Tapi bila gustan itu, Nabi isyarat supaya kekal. Tapi Abu Bakar gagah juga gustan dan makanya Nabi pula ganti Abu Bakar untuk jadi imam, eh. Ha, jadi nampaknya kalau kita faham daripada hadis ni, ada kes lah Abu Bakar menjadi imam kepada Nabi SAW di dalam menunaikan solat jemaah. Cumanya Wallahu'alam, apakah ada riwayat yang menjelaskan berkenaan dengan Nabi Muhammad SAW pernah menjadi makmum kepada sahabat Nabi yang lain? Itu wallahu a'lam. Ana pernah jumpa satu hadis tetapi ana tak pasti status hadis tu. Dan tak silap ana sahabat Nabi tu namanya Allah adalah Allah bin Mas'ud. Itu kita kena lah di waktu yang lain eh. Nanti mungkin ana akan check balik semak fakta tu kita akan jelaskan dalam waktu yang lain eh ha, tu tiga pengajaran yang keempat pengajaran kita boleh ambil daripada hadis ni adalah apabila sahabat nabi ni dia menegur uh, Abu Bakar As-Siddiq memberi isyarat kepada Abu Bakar As Siddiq dengan tes, dengan tasfik tepuk dan itu ditegur oleh nabi sallallahu alaihi wasallam dengan nabi Muhammad menggambarkan orang lelaki tegurnya adalah bukan dengan tepuk tetapi dengan tasbih subhanallah eh dan tepuk ni khusus untuk orang perempuan Ah, ha, itu kita boleh belajar lah daripada hadis ni. Yang kelimanya, masa Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam jadi makmum, rupanya boleh memberi isyarat kan, kepada imam itu dari, untuk kekal. Ha, Kih okay, Abu Bakar ni, Abu Bakar lah. Nabi isyarat pada Abu Bakar kekal sebagai imam. Dan cuma Abu Bakar gagah gustan je lah. Jadi di situ kita faham. Kita ni kalau sebenarnya jemaah, kita nak bergerak dengan tujuan-tujuan tertentu tibu, <tik> dibolehkan. Contoh macam kita ni semuanya jemaah. Tiba-tiba ada -tiba, member sebelah ni, dia keluar. Eh, bila dia keluar, kosong lah. Mungkin dia nak masuk bilik air ke terkentut ke nak uduk ke apa tu pulang lah. Jadi orang tu jauh. Kita ni tengah semain, kita pegang dia, kita tarik. Itu dibolehkan. Dan ini hadis ni lah. Antaranya sebab Nabi jadi makmum, Nabi boleh tepuk atas belakang Abu Bakar untuk Abu Bakar kekal sebagai imam eh. Gitu. Itu empat. Yang kelima, pengajaran yang kita boleh ambil daripada hadis ni adalah Abu Bakar angkat tangan. Ha, itu dibolehkan. Eh. Dan itulah poin yang disampaikan oleh Imam Bukhari. Yang keenam adalah pengajaran kita boleh ambil daripada hadis ni. Uh, macam mana Nabi SAW ni bila selesai semayang. Nabi pernah beberapa kali, bahkan banyak kali. Lepas daripada semayang, Nabi terus berpaling ke arah makmum dan terus bercakap. Kan? Uh, bukan dimulakan dengan apa uh, wiri terlebih dahulu tak ada. Kan? Uh, wirik tu memang ada. Tetapi bukan mesti lepas semayang tu berwirid uh, sebab ada kes lepas daripada semayang, Nabi berpaling. Nabi sampaikan ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam pesanan-pesanan Nabi di hadapan para sahabat. Lepas tu yang ke tujuh antara pengajaran kita boleh ambil daripada hadis ni adalah kita akan nampak eh, bagaimana hormatnya Abu Bakar kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun Abu Bakar tu adalah bapa mertua Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bab melakukan ibadat solat berjemaah itu kok mana pun dia mendahulukan Nabi berbanding diri dia sendiri. Itulah kurang lebih yang kita boleh ambil daripada hadis yang kita boleh belajar pada hari ini insyaAllah. Eh. Akan datang kita akan masuk bab yang ke-17. Babu Al-Khasri Fi As-Salati. Bab pada menjelaskan tentang ni kita cekak pinggang semasa kita solat. Macam mana pula? Ha, tu ha, insyaAllah kita akan bincang dalam macam kita akan datang. Eh. Wallahu ta'ala ala. Wallahu